I'm on the way to the Winter House Raya Merdeka Panasonic 2015. I'm so excited. Let's check it out. Who's the lady? The winner is the lady, okay? And as promised, that they take me home and I shall cook for them and the family and friends. So I'm on my way now. Now is Jalan Chiseng 13. Now we are in the Tanjung Bunga Pulau Pinang area. Right on the hills, she lives in the apartment. But I think we can't cook in the house, but we are going to cook by the poolside. So hopefully the weather is good so that we can enjoy our cooking and also the party. Taman Leda, Jalan Chiseng 13. I think we arrived already. We are here! La! We're going to go for the winner. Who's the winner today? Assalamualaikum! Hai, apa khabar? Selamat Hari Raya, Selamat Hari Merdeka. Terima kasih, same to you. Tahniah ya. Terima kasih. How do you feel being chosen a winner? Oh, I'm very lucky in fact. Lucky ya? Yeah? Yeah, did you get the 12 series of Panasonic product? Yes, so you have place to put everywhere? Yeah, it's all in my kitchen. Okay, that's nice. Oh, quite spacious inside here. Sila. Oh, Sadiah, terima kasihlah Sadiah. Ni. Pasal pakai ni gunakan barangan Panasonic Malaysia. Yeah. So selalunya Sadiah kat dapur apa yang barangan-barangan yang Panasonic yang boleh membantu nak cepat yang masak? Cepat selalu blender nombor satu. Itu mesti ada. Rice cooker mesti ada. Mesti ada. Dua ni mesti ada. Yes. Kan? Ya. Yeah. Lagi termoflask tu. Mesti ada. Mesti ada. Pasal jaga cucu. Yes. Semua nak cepat sekarang. Semua nak cepat kan? True. Okey. Bagaimana perasaan Sadiah? Apa dipilih sebagai pemenang Raya Merdeka Kempen 2015 Panasonic Anak Pening? Alhamdulillah, I'm so lucky. Moreover, I boleh support barangan Malaysia, especially yeah. Penang. Betul. I anak Pulau Pinang. Oh. Jadi barangan I beli mesti nak support Penang. Betul, betul. Malaysia kan? Ya, betul. So, tadi Chef dengar Sadiah berasal daripada Tanjung apa? Tanjung Tokong. Oh, Tanjung Tokong. Yes. Lahir besar semua sana. Ya. Sekolah mana dulu? Sekolah Konven Pulau Tikus. Ah, itu dia, Konven Pulau Tikus. Betul-betul anak-anak Penang lah ni. Anak Penang, ya. Pimai-pimai tantu juga. Betul, ya? Pimai-pimai tantu juga. Okey. Jadi, apa keaslian makanan ni? Makanan orang-orang Pulau Pinang ni? Selalu kalau keaslian dia, kalau main Penang, selalu cari nasi kandar. Yes. Betul tak? Betul, betul. Tapi nasi kandar tu peranakan... Peranakan India. India. Tapi kalau macam Sadiah orang Melayu Penang? Gulai lah. Gulai ya? Yeah. Nah, sampai belacan. Mesti ada mesti kan? Ada. Then celok kacang lendiak. Tu sedap lah tu kan? Yeah. So gulai tu memang ada. Kena ada. Lepas tu, besok tu kita perangat dia. Perangat, cicah roti bakar, menggali. Aduh, sedapnya. Jadi ni menang ni dapat 12 Panasonic Chef Light. Banyak, seronok. Oh, seronok eh? Ni duk atas. Tok elok ya. Ni ada bread maker. Betul. Saya tak pernah cuba buat lagi. Oh, saya senang, nak cuba senang. Buatlah. Buat. Nak pakat-pakat dengan anak-anak. Belajar buat. Senang. Kan? Pasal apa dalam bread maker Panasonic tu, kami dah bagi buku resepi yang tested. Okey. Bukan saja bread, tapi boleh buat coklat. Saya suka buat chocolate cake moist dia. Boleh, saya boleh cuba. Boleh buat. Tengok menu. Bukan setakat makan keluarga aja, boleh bagi jiran pun.
Itulah ya. Jadi para penonton di rumah ya, Sadiah adalah pemenang Raya Merdeka Kempen 2015. Tahniah, tahniah, tahniah. Okey, teruskan gunakan produk Panasonic. Yes, thank you very ya, much. Ya, kerana mungkin ada keluarga kita yang bekerja di kilang Panasonic. Ya. Yeah. Jadi dia boleh membantu jugalah kan? Ya. Yeah. Memberi peluang pekerjaan kepada anak-anak rakyat Malaysia. Ya, yeah, true. Ya, betul? Okey, Sadiah, lepas ni sebagaimana chef janjikan, kami dari Panasonic janjikan yang saya akan masak untuk Sadiah and family. Best. So hari ni you relax lah eh. Okay. Okay. Thank so you see much. You at the cooking area. Jom Sadiah. Jom. Tunjuk. Oi. Dah ha. Macam kedai Panasonic dah. Banyak kan? Oi, amboi ni ada. Tu dia kita ada Panasonic ni, microwave. Senang nak perangat lauk dah. Ni Thomas Flask. Okay. Bread maker. And then this one is multi cooker. This bread maker ni yang best ni kan? Yang ni pun nak besar ni. Ya, yeah, besar ni. Setakat sekok ayam boleh ni. Ya. Yeah. Uh-uh. Blender. Ni ada cake mixer. Okey, tu macam-macam ada. Jadi para penonton jangan lupa kalau kita ada kempen, jangan lupa hantar borang sebanyak-banyaknya. Mungkin anda terpilih memenangi yes. hadiah-hadiah seperti Puan Sadiah ya, daripada pihak Panasonic. See you. Okey, saya hanya tunjuk dekat chef. Jom. Mana pusat kita nak masak. Jom. Jom. Okey, Sadiah. Ni chef bawa sikit tadi pergi pasar market. Orang Penang kata market. Ni awak chef beli ni. Saya ada dah pokok kat mana. Ada pokok kat tepi rumah pun ada. Tepi rumah dah ada. Mesti kena ada lah. Oh, dah siap dah semua ni Sadiah eh. Okey, lah ni chef nak gunakan Panasonic rice cooker. Saya nak masak nasi hijau for your family. Nasi hijau. Ya. Orang Penang kan suka makan nasi minyak, nasi tomato, nasi biryani, ya, nasi parpu, nasi hujan panas. Hujan panas. Okey, jadi saya gunakan ni apalah, ni dah bahan-bahan dia. Yep. Ya, saya gunakan untuk bahan-bahan kisar. Yang hijaunya datang daripada daun-daun ni. Okey. Sekarang ni kita blend sikit saja. Saja sampai masa saya masak saya dah boleh tanya tau. Okay. Tak tanya pasal masak pun tak apa. Okay. Tak tanya-tanya pasal-pasal apa-apa yang Sadiah nak tanya tentang ni apa? Tentang masakan lah ya. Sementara tu kita panaskan minyak. Panaskan minyak. Saya gunakan apa? Minyak sapi Sadiah. Minyak sapi ya. So Sadiah kalau apa tu masak 7 hari seminggu ke ada hari-hari yang tertentu tak Sadiah? Tak selalulah masak. Yeah. Kan sibuk dengan cucu-cucu. So halia bawang merah, bawang putih. Okey. Ya, masukkan serai juga sikit ya. Masak ni Sadiah kita kena jadi kreatif lah. Ya, yeah? Dan kita tahu fungsi-fungsi rasa kan. Kadang-kadang mereka masak, mereka tak tahu nak rasa. Lepas tu mereka blame pula nasi tu. Betul tak Sadiah? Betul. Ha? Sedangkan diorang tak pernah pun nak gigit bawang rasa macam mana, bawang putih rasa macam mana kan? Okay, sementara tu pun saya masukkan ni semua. Cabai, hijau, daun kari. Semua hijau. Daun kari. Yeah. Ni daun pudina ni. Daun pudina. Ni sambal kelapa. Sambal nyok. Oh, sambal nyok. Daun ketumbar. Daun ketumbar. Okey, semua masuk dalam ni. Okay. Lepas tu kita blend dia. Ni resepi baru ni, saya nak kena try ni. Mesti. Resepi ni memang saya, memang chef reka ni tau. Okay. Tak payah nak off kat situ pasal kita ada security sini. Okey, masukkan sikit air lagi. After all, kita nak pakai juga air tu kan? Masak nasi. Okey, dah kita kisar nampak halus elok ni. So, yang ni kita... Okay. Bahan-bahan ni kita tumis sikit.
Kalau ada minyak masak, bagi sikitlah minyak masak ni. Saya suka campur tau, Ustaz Diah. Ya. Ha. Sampai naik wangi. Okey, habiskanlah. Pakai gas? Tak payah. Senang ni. Bayar satu bil aja electricity. Tak payah mana, bayar bil gas. Tapi one thing, kat mana-mana pun boleh bawa ni. Ni swimming pool ni kita masak kat pool ni lah. Mana-mana pun boleh bawa. Lepas tu, daun pandan jangan lupa. Sedia wangi. Kalau Sadia nak tahu, blend daun pandan pun tak apa. Oh, boleh? Boleh, boleh. Sekalikan dia. Kadang-kadang saya letak halba sikit, hitam manis, hitam putih, hitam kan? Putih, okey, sementara tu, kita pakai ni. Rempah kurma. Kita rempah kurma ni, mana-mana saya pergi lain-lain. Lain-lain kan? Tak sama kan? Dia tak sama lah. Okay. Awat lah mereka ni. Okay, masukkan sikit rempah kurma. Tak perlu banyak sikit cukup lah ya. Lepas tu kita bancuh dengan ayak sikit. Selalunya kalau saya masak dengan rempah kurma atau rempah-rempah ni, selek-eloknya kita rawa dengan air lama sikit. Jadi rempah terkembang. Kita halia bawang merah, bawang putih ni tak pernah apa? Mesti ada. Mesti ada lah. Kalau tak, nak tumis mesti ada. Mesti pakai. Tapi sebenarnya kalau masak gulai ikan pun boleh tak halia? Ada tak? Oh, bawang putih, bawang merah je. Ikan tak payah. Tak payah. Daging baru boleh. Dagingnya. Daging, ayam baru pakai. Betul, betul. Kayu manis dengan lawang ni, chef dah kasih part ni apa? Rendam. Rendam je supaya dia kembang. Bau macam buat dalca ni. Wangi kan? Selalunya kalau basmati ni, kita cuci, rendam sikit lah kan? Dalam 10 minit ke, kasih dia apa? Orang Penang kata peroi. Dia peroi ya? Dia peroi. Tumis. Atau lemak. Sekejap bagi dia ni sikit masak. Sekejap lagi kan kita rasa rempah tu tak masak. Bagi rempah masak lah. Cepat aja ni pasal dia punya control panel tu ada situ. Cepat. Ke bawah dia kita ada satu keping untuk grill. Nak bakar ikan senang. Dalam tu kan? Dalam tu. Tapi bila pakai tu, angkat ni lah. Tapi sementara tu saja kita masukkan, ambil tuakkan ni. Masukkan beras eh. Dah cuci dah beras ni. Ni dapatlah sepiuk ni. So hari tu Raya macam mana buat nasi tomato? Nasi tomato, ayam masak merah, rendang, dalca. Ada beradik main juga lah. Ada. Dah siap macam ni. Dah. Dah kita tumis ni sepahan ni. Oh, kena masuk yang hijau ni lah. Masuk juga masuk ni. Okey. Baru dia naik wangi sikit. Okey. Lepas tu nanti kita masukkan dalam ni. Oh, tuang masuk dalam periuk nasi tu? Tuang. Kasi dia mendidih sikit. So, sekarang kita masukkan sedikit lah. Stok pekat ayam. Stok pekat ayam. Ni sedap ni. Okey. Kita bos sedikit garam. Nasi ni kena ada rasa garam sikit. Garam, gula. Baru je naik kan? Yes, garam, gula kena ada. Kena ada. Nice. Okey. Yes. Lepas ni, susu pekat ni masuk dalam ni. Susu cayak. And then smoke. Okey. Lepas tu bila je dah mendidih dulu. Ni sebab dia wangi ni satu Penang bau. Dah, tu dia. Sementara tu sebab dia kita nak blend untuk rendang ayam pula. Ya, rendang ayam kita masukkan cabai Melaka, bawang sebab dia. Okey, masukkan serai sikit. Ni serai ni macam mana lah depa ni potong banyak sangat. Okey, bawang putih. Ya, ni. Lengkuas. Halia, ni lengkuas kena bubuh. Lengkuas sini halus-halus nah. Ada dua jenis ke? Satu yang besar tu kan?
Ni lengkuas Thai ni. Okey, kita masukkan serai. Sikit serai. Okey. Bawang sikit lagi lah. Saya suka masak pakai bawang lebih ni, Sat dia. Ni dia. Punya hidup. Okey. Ni. Ni, cili kering. Lepas tu kita blend eh. Ni, rempah rendang. Okey, dan. Kau dah ni pun dah siap Zat dia. Now kita masukkan dalam ni. Kita padam api dia. Mana dia tadi? Press the panel dia. Okey, ada dia. Ni ada lebih ni. Amboi, ini kalau dah masuk kambing ni jadi kurma. Ya. Tak bau dia. Yeah, jadi kita masukkan sedikit aje, tak payah banyak ni Zat dia. Lebih ni Zat dia boleh buatlah apa-apa kat rumah nanti eh. Yang ni lebih saya cek chef pasal saya kurangkan sikit dia punya apa? Dia punya beras. Yang ni Zat dia jangan buang tau. Ini boleh tahu daging ya, boleh jadi satu jenis masakan. Lepas tu masukkan daun-daun yang lebih ni Zat dia. Okey. So kita masukkan air. Itu dia. Si hijau Zat dia ni nampak. Sat sikit lagi. Chef nak kena ukur dengan tangan. Style lama dulu. Take the length. Saya masak nasi selalu macam ni. Okey dah. Okey, cukup dah. Cukup dah. Ni dah tutup dah api dia. Pasal dia panas lagi, dan kita masukkan dalam ni. Dan kita masak lah. Picit Zat dia. Dah on dah? Ada api? Ada. Okey. Okey. Dah ni, blend sikit lagi. Minyak masak tu madu. Ada minyak masak lagi, Dik? Tak ada. Jadi kita masukkan rempah kurma sikit eh, Sat dia. Okey. Tengok ni. Punya halus blender kita ni, Sat dia. Nampak? Ni sikit je lagi. Wangi. Okey, masukkan bismillahirrahmanirrahim. You all makan cili banyak? Not so lah. Bukan suami saya. Orang lebih 9 tapi tak makan cili padi. Oh, tapi dia tak tahu kot. Dia tak ada sini kot. Jangan bagi tahu dia yang kita bubuh cili cabai Melaka. Dia panggil ya. So, kita tumis ni sampai dia naik colour. Lepas tu baru kita masukkan bahan lain ya. Setara tu kita masukkan sikit ni lah juga. Chicken stock. Okay, garam, a little bit of salt, then sugar. Okay, a little bit more. Okay, elok dah. Lepas tu nanti kita boleh masukkanlah sedikit bunga lawang ke bunga cengkih kalau ada, tak apalah ya. Okay, then krisik dengan santan ni kita masuk last lagi. Okey, jadi kita tumis sampai ni nana naik bising kata hangoi. Ha, rempah dah dan dah. Wangi ya. Wangi ya. Lepas tu kita masukkan ayam. Jadi tukang kacau je lah. Eh, kacau bukan sebarang kacau. Kacau ni ada teknik, betul tak Zat dia? Orang Penang cakap tak kacau tak masak. Tak kacau tak masak. Kena kacau. Okey. Ni setakat sekok, dua ekor boleh masuk ni. Besar dia. Kasih dia mesra dulu dengan rempah tu. Baru kita boleh masukkan krisik dengan santan. Mai. Mai saya buatnya. Saya suka Zat dia. Kalau saya masak, kadang-kadang kalau kita tak kata kecut je dengan rempah ayam ni, dia jadi macam apa? Macam ayam tu jadi putih. Kecut macam ni Zat dia. Nampak ni. Macam minyak eh. Dah macam minyak. Dan kita masukkan. Masukkan santan. Masukkan santan. Lepas tu krisik. Rendang kalau tak ada krisik, tak rendang lah kan? Ya.
Lepas tu dah kita gaul macam ni, Sadia, biar dia kering lah. Bagi kering sampai pecah minyak lah. Pecah minyak pun bagus juga. Depend. Kalau you nak kering, kering. Kalau nak kuah, kuah sikit ajalah. Okay, so tunggu. Now we move to here. Kita nak masak. Masak ikan. Okay, Sadia, saya nak buat ni special punya ikan ni. Ya, nak kira, nak kata siam tak siam, nak kata pening tak pening. Tapi ni resepi chef. Special untuk Sadia. Pemenang Raya Merdeka Pensionet Campaign 2015. Kau jangan main-main. Bukan senang nak dapat 12 produk Pensionet Chef Light. Betul, Sadia? Betul. Okey. Dan ni, kita just hiris kasak-kasak ya. Masuk ni bawang. Dan kita masukkan cili cabai Melaka. Kita buat kuah dia dulu, Sadia. Farah. Ya. Masukkan tomato. Ni bubuh daun ni sikit. Daun ketumbar. Daun ketumbar ni saya suka masak pakai daun ketumbar juga. Jadi tak payah kasih tumis sangat, teruk sangat saja. Lagi naik bau dah. Nah, naik bau cukup. Pasal saya nak jus dia. Lepas tu saya susun ikan dia. Okey. Okey. Ya, elok-eloknya kita gunakan air panas. Tapi tak apa. Kita boleh pakai ni sikit. Ni untuk gravy dia je. Right. Apa yang kita perlu masukkan? Stok dekat ayam. Ini sos ikan, sos nampla. You know lah, you are a chef also. Thailand kan, ya. Thai sauce lah, nampla. Thai sauce. Then we put a little bit of salt. Masa dia dah masin ni sikit je. Then sugar. Nak kasih dia perisa sikit. Then ni, sebut ada sulah. Lepas tu, kita masukkan sikit juga. Ni apa? Mangga muda. Carrot. And onion. Just a little bit more, ya. Yeah. Okay. Eh, biar dia didih dulu. So this is our special fish for our winner, Raya Merdeka Campaign 2015 Pensionet Malaysia. You wait, I show you the result, okay? Please wipe your mouth, watery. I know. dia dah didih dah. Sat dah je, sat dia eh? Yep. Okay, now we arrange our fillet inside. Boleh pakai ikan apa-apa pun? Boleh. Ni, ini ikan, pakai jenahak tu. Ikan jenahak. Ataupun kita ikan pakai... Karapu. No, siakap laut. Siakap. Siakap pun betul. Boleh. Pasal ni saya buat fillet. Jadi fillet tu senanglah sikit nak masak sebab dia. Kan, ambil orang seorang satu. Sekeping dah. Jangan nak... Nah, lebih-lebih. Lebih-lebih tak boleh. Half only. Dan ikan ni cepat masak tu sat dia. Once dia dah masuk ni, tutup sat je. Lepas tu baru kita ni. I want you to taste sat dia. Okay. Tutup balik. See, I put the lime last. Baru je keluar masam dia. Kalau saya tahu awal, dia takut masam dia hilang. Asam last lah? Last. Okay. This is asam. Rasa Sadia? Okay. Kacau sikit. Sekejap dah masak ikan dia Sadia kan? Ya. Yep. Itulah chef kata tadi. Nampak. Okay. Chef pun dah. Belum? Sedap? Tak. Okay, now chef masukkan asam, okay? Nak masam ke nak? Nak masam. Masam-masam. Okay. Kacau. Nah. Okey. Nah, rasa. Nah. Sebab dia dapat tengok hang pakai dua kali sudu padahal kita yang masak kan. Kita yang nak makan kan? Itulah. I think rasa dia. Some more the nampla. Sikit lagi gula. Hang dapat dah rasa. Little bit ni. Okey. So now Sadia, kita bubuh yang lebih ni lah. Nah. Okey. Mango and the daun coriander. Okey.
our special Panasonic Thai fish sauce with fillet. I think what siakap is it? Siakap. Yeah, okay. See? Wah, sedap. Sedap. Ni dah buat nasi, dah buat rendang, dah buat ikan, takkan tak minum kot. Tak lawas lah kalau tak lawas. Tak lawas lah. Kan? Lagi pun saya nak buat ni Sadiah punya special juice untuk you. Ni healthy juice. Kita pakai dragon fruit, okey? Okay. Buka ni Sadiah. Okay, kita pakai setengah cukup lah. Oi, bang. Ini tu dia. Ni. Ni. So we cut the skin. Cantik. Color dia very nice, eh? Okay. Ini I tissue health drink untuk kesihatan. Kesihatan. Yeah? Okay. Saya pakai kunyit sikit. Ini kunyit got keratin, eh? Dia got iodine. That's why dia color kuning. Ha, ni. Jadi apa luka dalam perut ke apa ni bagus makan kunyit. Nice ya. Lepas tu madu lagi. Nah. Ya, yeah, you add in honey. Then you add in daun pudina. Okay. Yeah. Okay, sedikit air. Berapa jus you nak lah kan? Okay. Okay, now you blend. Have dragon fruit, the color can heal your inner feeling. All the parts and all overused organs are now refreshed by drinking this special tea, specially for you. Okay? Dah? Okay. Ni. So halus ya? Ya, untuk family boleh lah ya, masuk dalam ni. Okay. Just nice. Okay, Sadiah. Terima kasih banyak-banyak. Saya pun nak terima kasih banyak-banyak Chef Mai Johor dari KL. Mai jumpa dengan saya. Dengan keluarga. Eh? Thank you so much for participating in our campaign Raya Merdeka 2015. Nanti kalau ada pensionate campaign lagi, Sadiah masuklah. Ya, saya masuk. Ya? InsyaAllah. Ya? Kan, kalau betul, menang pula. Okeylah, ya. Jadi, thank you so much, viewers. Ya, Raya Merdeka 2015 pensionate. And today, at our winner house, Puan Sadiah. So, till then, I'll see you. Take care and we both love you so much. Itu dia. Depan fountain. Yes, the winner, Puan Sadiah. Puan Sadiah, ni kita dah masak, ni kita panggillah family rasa. Okay. Okay, family, let's come. And neighbors. Come, good come. Friends. Come and join us. Yeah, I want you to try. Nah, try and just try the dishes. Come. Okey, Puan Sadiah. Ya. Ya, bagi pihak Panasonic saya nak bagilah hadiah-hadiah ni untuk you. Nampak ni, 12. Banyak. Banyak ya. Ni apa ni? Ni steamer. Ya. Okey, okey. Then kita ada ketuhar dan seterusnya lah, ya. Ya. Jadi para penonton di rumah, ya, inilah keluarga Puan Sadiah yang telah memenangi ya. Kempen Raya Merdeka Panasonic 2015 ya, dan ini adalah hadiah-hadiah Panasonic Chef Light yang kami janjikan kepada pemenang kita pada tahun ini. Suka tak? Suka. Suka ni eh? Okey, terima kasih banyak-banyak ya. Sila jamu selera produk-produk ni. Tadi kita gunakan produk-produk Panasonic Chef Light. Dan para penonton di rumah, terima kasih kerana bersama kami. Jadi akhir kata kita nak cakap thank you Panasonic, okay? Okay. Alright, 1, 2, 3. Thank you Panasonic. We love you. Bye. Bye. Sila.